Wah, nah hangi, nanti ada hitam nih. Wah, tapi juga cuma itu udah ngasih sebenarnya yang paling kayak apa kok. Yang paling merondok ini pun yang tentang ini adalah hai si kok. Lui, ayo hai lagi kok, hai lagi kok. Ya lagi kok. Si, halo. Halo. Namaskar. Namaskar. What is your name? What is your name? तपाई को नाम के हो? तपाई के नाम के हो? My name is Lakshmi. My name is Lakshmi. कम कम ले. मेरा नाम कमीरो. मेरो नाम. मेरो नाम. लक्ष्मी हो. लक्ष्मी हो. How are you? How are you? तपाई कस्तो हुनुहुन्छ? I am fine. I am fine. Ma sanche chu. Ma sanche chu. Mai ek si